Okay, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali hari ini bersama saya Tutor Mazna untuk matematik tambahan. Okey, hari ini kita akan masuk kepada luas poligon, iaitu pada bab 10 KSSN matematik tambahan tingkatan 4. Okey, bagi sesiapa yang sedang menonton, jangan lupa untuk tekan like dan sharekan kepada kawan-kawan anda. Semoga video yang saya buat hari ini bermanfaatlah untuk semua. Okey, especially kepada mereka yang mengambil matematik tambahan tahun ini. Saya tahu tahun ini adalah merupakan kamu belajar batch pertama yang belajar untuk KSSN. Okey, memang topik baru. Jadi saya harap dengan saya buat live untuk luas poligon hari ini dapat membantu sedikit kamu pelajar yang berada di rumah. Okey. Dan yang bagi sesiapa yang menonton YouTube, jangan lupa untuk like dan subscribe. Okey, kita teruskan kepada pengajaran hari ini, yaitu berkaitan dengan topik luas poligon. Okey, hari ini ada dua jenis poligon yang kita akan belajar, yaitu poligon segitiga dan merupakan segi empat. Okey, dan untuk luas poligon ini kita kena kenal pasti. Okey, hanya ada satu formula je yang kamu perlu ingat, tapi kamu tidak ingat pun tidak apa, sebab dia akan diberi dalam exam nantilah dalam senarai formula tu. Okey. Dan siapa kalau belum minat untuk join kelas online pun boleh saja PM kami. Okey, kita teruskan. Okey, di sini ada poligon, iaitu ada A, B, C dengan bucu dia ada A, ada B dan ada C. Jadi di sini dia bagi ada A, koordinat dia X. Ini merupakan koordinat ya, yaitu koordinat X, koordinat Y. Manakala B ini pun mewakili juga koordinat X, koordinat Y. Dan juga C mewakili koordinat X, koordinat Y. Okey. Jadi kita kena tahulah di mana kedudukan semua ni untuk bila kita lukis dia. Okey, penting untuk kamu tahu dia lukis, untuk tahu kamu melukis, supaya kamu tahu di mana kedudukan dia punya setiap satu tu. Di mana kedudukan, supaya kita tahu macam mana nanti kita mau masukkan dia ke dalam formula. Okey. Okey, untuk kamu supaya tidak keliru, kalau di sini semua adalah positif kan? 1, 3, 5, 1, 6, 7. Semuanya adalah positif. Jadi kalau kamu melukis, kalau kamu buat contohnya faksi X, faksi Y, dia hanya akan melibatkan di bahagian sini, yaitu di bahagian positif sahaja. So bila contohnya kamu cari untuk yang okey, minta maaf. Jadi di sini bila kita lukis dia, untuk kita tahu kedudukan setiap satu ni, yaitu untuk titik A, titik B, titik C, kita tahulah sebab ini semuanya dalam koordinat yang positif, yaitu pada faksi X semua pun positif dan faksi Y pun semua pun adalah positif. Okey, kita tengok satu-satu. Faksi untuk titik A yaitu 1, 3. Di sini kamu just random ni, kamu buat secara random lah, secara andaian di mana kedudukannya 1, 3. Jadi sini contohnya sini adalah 1, sini adalah 3. Ini adalah 3. Jadi kedudukan A berada di sini, yaitu 1, 3. Okey, saya suruh kamu buat faksi X, faksi Y supaya kamu boleh tahu macam di mana, supaya kamu tahu di mana kedudukan dia tu berada. Okey. Kemudian B adalah 5, 1. Okey, kalau 5 maksudnya X nya 5. Jadi dia jauh sedikitlah di sini. Lepas tu 1. Kemungkinan dia berada di sini. Jadi sini merupakan titik B dengan kedudukan 5, 1. Okey, kemudian titik C pula adalah 6, 7. Okey. Jadi kalau di sini 5, kedudukan 6 mesti berada di sini. Dan 7 mesti lebih tinggi daripada 3. So di sini sebab tadi ada 3 kan. So 6, 7 maksudnya dia atas sedikit, yaitu dalam kedudukan di sini. C bukan 6, 7. Okey, kalau kamu buat ni jenis yang suka pakai pen pun boleh. Kalau kamu pakai pensel, ini just kamu boleh padam baliklah kedua faksi X, faksi Y ni, untuk supaya kamu tidak keliru lah. So ini saya padam balik untuk faksi X, faksi Y. Sebab saya lukis faksi X, faksi Y itu supaya kamu tahu kedudukan. Okey, so bila saya padam, so kedudukan
koordinat ini berada di sinilah. Dimana kalau kamu plotkan dia akan jadi segitiga di sini, poligon segitiga. Oke? Ini kamu akan dapat poligon segitiga. So kedudukannya beginilah. Oke? Kalau yang segitiga. So, jadi di sini kamu kena tentukan mana satu x1, mana satu y1, x2, y2, x3, y3. Oke, katakanlah saya ambil mana-mana pun kamu boleh bermulalah. Yang penting kamu kena ikut urutan nanti. Oke? Kamu kena buat dia begini. Oke, mana-mana pun boleh kamu bermula daripada mana. Contohlah, saya buat daripada E lah untuk x1 supaya senang. Contohnya ini adalah x1, y1. Lepas itu B adalah x2, y2. Kemudian C adalah x3, y3. So, kemudian kita masukkan ke dalam formula. Which is formula dia adalah untuk area luas poligon, itu luas poligon untuk ABC ini adalah 1/2. Modulus. Ini modulus tak? Modulus ni maksudnya bila ada perkataan modulus, maksudnya jawapan akhir kita mesti positif. Walaupun kamu akan dapat negatif, jawapan akhir kamu mesti akan dapat positif juga. Bila kamu masuk formula x1, y1, x2, y2, x3, y3 dengan di sini sampai x3 sahaja kan, yaitu x3, y3. Tetapi kita kena kembali kepada x1, y1. Yang mana di sini kita akan x1, y1 kita buat ulangan. Dia maksudnya yang pertama dia akan jadi penutup juga nanti. Lepas tu formula dia adalah kita akan darab silang dia, which is x1 akan darab dengan y2, x2 akan darab dengan y3, x3 akan darab dengan y1. Begitu juga bila yang di atas ni, x1 akan darab dengan y3, x3 darab dengan y2, x2 akan darab dengan y1. So, bila masukkan, kamu akan dapat 1/2 modulus x1, y1, 1, 3. So, masukkan sini 1, 3. Kemudian, x2 adalah 5, 1. Kemudian, x3, y3 adalah 6, 7. So, masukkan sini 6, 7. Kemudian, ambil balik yang x1, y1 lah, which is 1, 3. Lepas tu, kira. So, bila kamu buat kiraan, buat anak panah lah. Kita kena darab lah. Which is kena darab. Kamu akan dapat sini adalah 1/2. 1 darab 1, kamu akan dapat 1. Kita dalam kurungan lah. Kemudian, tambah. 5 darab 7, akan dapat 35. Tambah lagi 6 darab dengan 3. 6 darab dengan 3 kamu akan dapat 18. So, sini 18. Tutup kurungan. Kemudian kita balas balik, itu kita tolak. Kita tolak sini, maksudnya bila kita tolak, kita ambil lagi yang macam tadi, yaitu 1 darab 7, 6 darab 1, 5 darab 3. Buat kaedah silang, pendarapan silang itu. So, maksudnya 1 darab 7 dapat 7. Lepas itu tambah 6 darab 1 dapat 6. 5 darab 3 akan dapat 15. So, tutup modulus. So, kiralah. So, jadi bila kita kira sini 1/2 modulus 1 tambah dengan 35 tambah 18, kita akan dapat 54 sini. Tolak dengan 7 tambah 6 tambah dengan 15. So, 7 tambah 6 tambah dengan 15. Itu dapat sini 28. So, kamu akan dapat jawapan 54 tolak 28. So, ini akan dapat 26. Kena bahagi 2. 26 bahagi 2, kamu akan dapat 13. Unit kuasa 2. So, itulah jawapan dia. Kalau perasan di sini saya dah buat satu anak panah kan di sini. Untuk anak panah ni sebenarnya dia tidak kisah kamu buat ke arah mana. Sebenarnya dia tidak kisah sama ada kamu ikut arah jam ataupun kamu ikut lawan jam. Boleh, mana-mana pun boleh. Cuma kalau untuk yang luas poligon untuk segitiga, bila kamu ikut arah jam,
which is yang kita buat tadi nih, arah jam, kita akan dapat sini mungkin dia akan jadi positif. Tapi bila membuat dia lawan jam, which is lawan jam, lawan jam, which is yang tanda panah warna hitam nih, kalau membuat dia lawan jam, di sini nanti kamu akan dapat negatif, which is dia negatif 28 tolak 54 nanti. 28 tolak 54 dia akan dapat negatif 26. So dia akan dapat negatif. Sebab pentingnya ada modulus nih supaya dia jadi positif. Sebab luas dia tidak boleh menjadi negatif, itu mesti menjadi positif. Jadi mana-mana pun, arah manapun yang kamu pilih tidak kisah. Yang penting kalau walaupun kamu dapat negatif, dia tambah palang nih. Contoh di sini akan dapat negatif 13. Contoh dia dapat negatif 13. Tapi disebabkan dia ada modulus nih, dia tetap akan jadi 13 unit kuasa 2. Mungkin untuk jawaban akhir dia. Walaupun dia negatif, tapi disebabkan ada modulus ini, dia akan jadi dia akan neutralkan dia, maksudnya dia akan jadi positif lah. Oke? So, selesai untuk yang segitiga. Kemudian kita beralih untuk luas poligon sisi 4. Oke? So, dari sini soalan dia hitung luas sisi 4 dengan buku-buku T negatif 3, 2, U 9, 11, W negatif 11, 3, dan V 1, 2. So, di sini kalau kita tengok dia punya kedudukan, dia punya koordinat nih, ada negatif 3, 2, 9, 11, negatif 11. Oke, untuk tengok nilai X lah dulu, yaitu negatif 3, 9, negatif 11, 1. Maksudnya untuk kita buat X nanti, ada akan bahagian positif, negatif, dan ada bahagian negatif dengan positif. So, ini ada sampai negatif 11 kan. Kemudian bagi Y pula semuanya adalah positif. Jadi untuk bahagian atas sahaja yang kita guna. Oke, so tengok dulu T adalah negatif 3, 2. So negatif 3 sini, 2 sini. So ini adalah T. So negatif 3, 2. Oke, kemudian U 9, 11. Oke, 9 berada di bahagian sini, 11 di sini. So ini adalah U, yaitu 9, 11. Oke. Kemudian W adalah negatif 11 dengan 3. So negatif 11 sini. Oke, negatif 11, 3. Oke, ini adalah W, yaitu negatif 11, 3. Oke, kemudian B adalah 1, 2. So 1, 2 sini. Oke, sudah kita letak kedudukan dia, so kita boleh padamlah dia punya. Kita boleh padamlah ini dia. Kita boleh padam pak sini, lepas tu kita plotkan dia. So bila kita plotkan, mesti kamu akan dapat sisi 4. So ini akan dia lakaran. Kalau kamu sudah dapat sisi 4, maksudnya ada 4 sisi lah di sini. Maksudnya dia betul betul. Oke. Oke, sudah di situ. Kemudian kita tentukan mana satu, X1, Y1, X2, Y2, X3, Y3, dan X4, Y4. So di sini saya akan ambil arah macam tadi lah, arah jam, gitu ah. So sini saya ambil X1, Y1. Jadi ini X2, Y2. Kemudian sini adalah X3, Y3, dan ini adalah X4, Y4. Oke. Lepas tu masukkan macam dalam formula. Formula dia macam ni juga. Oke, so bila kita masukkan dalam formula adalah area untuk poligon sisi 4 1/2 modulus. Oke, X1, Y1 dulu, itu negatif 11, 3. Kemudian X2, Y2, 9, 11. X3, Y3, 1, 2. Dan X4, Y4, negatif 3, 2. Dan jangan lupa dia mesti, penutup dia mesti yang, bila kamu mulakan yang negatif 11, 3, penutup dia pun kena negatif 11, 3. Oke. Kemudian masukkan dia buat pendarapan silang. Kita buat pendarapan silang sini. Oke. Dia buat pendarapan silang begitu. So masukkan
1/2 negatif 11 darab dengan 11. Oke, negatif 11 darab dengan 11 kita akan dapat negatif 2, negatif 1, 2, 1. Ini sama juga macam tadi, tanda kurungan lah. Kemudian 9 darab 2 dapat 18. 1 darab 2 dapat 2. Negatif 3 darab 3 dapat negatif 9. So, negatif 9. Kemudian tolak. Sorry. So, tolak. Dia mesti tolak lah. Kemudian sama juga buat penerapan silang, negatif 11, 2, 2, 1, 11, 9, 3. So, negatif 11 darab 2 akan dapat, negatif 11 darab 2 akan dapat negatif 22. Negatif 3 darab 2 akan dapat negatif 6, tolak 6. Oke, lepas itu tambah dengan 11, 27. So, carilah nilai dia untuk setiap satu ni. So, kita akan dapat Oke, jadi kita akan dapat sini adalah sekejap, negatif 11 sudah benar. Tambah 18 tambah 2 tolak 9. So, sini kita akan dapat negatif 110. Oke, kemudian tolak negatif 22 tolak dengan negatif tolak dengan 6. Kemudian tambah 11 tambah dengan 27. So, kita akan dapat 10 cm. So, sini negatif 10, negatif 110, negatif 10. Oke, negatif 110 dengan 10. Satu per 2. Oke, so ini tolak, which is kita akan dapat 120. Oke, negatif 120. Oke, negatif 120 kita bahagi 2, kita akan dapat 60. So, sini adalah negatif 60. So, kalau luas dia mesti dapat positif, which is negatif 60. Dia akan jadi, automatically akan jadi 60 unit kuasa 2. So, itulah jawapannya. Oke. So, kalau kamu ada sebarang pertanyaan mengenai topik ni, boleh ajukan di halaman komen di bawah. Dan jika kamu berminat untuk masuk kelas online, Ketan, especially subjek matematik, boleh saja PM kami melalui nombor 012-815-5042 ataupun boleh saja PM kami directly melalui Facebook. Jadi itu sahaja daripada saya hari ini, Tutor Mazna. Dan jika kamu mau request video ke apa, boleh saja ajukan di ruangan komen di bawah. Dan itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.